destination. Entry karna padega. Lachung na sir? Lachung? Sir? Lachung? Lachung? Hmm. Ye wali, ye wali. Oh, Lachung idhar se. Oh, sir, this one. Sir, this one. Oh, this one. Lachung, Lachung. Huh? Eh. Ah, lari ni ada instrument. Jadi semua ada ini. Jadi malam jaga tu. Jadi dan sopir. Ikut pas dah lah. Tapi kau pun gelap ni. Welcome to Lachung. Gerak. Kucing hamu dong kucing ni. Eh, reflek reflek tu ni ya. Ini nak ke? Aduh, right. Give Molly. Oh, kucing ke? Oh ya, yamtang, yamtang. Lachung mana yamtang sih? Wah, silen cekari. Hey, salai dek, kau ngasal di bawah. Mabe, tu dong. Iru nunggu ra. Kau nunggu salai kan sih. Nunggu kau nunggu. Angsal kan sih. Tuh siapa? Nunggu aku tu mau jerai tu dua. Kau ngasal jerai kau bayar na. Ya salai kan sih. Snow nama dah tinggal tu. Tiba snow di sini dah dah. Snow nama le, orang ni, orang ni bala. Aku ulam ya. Some off roading. This is a view. Yap yap. Baik. Wah, wah bos, what, what, what chain nama dia kebetulan tak? Look at the water. Look how it's bright for you. And then it goes for you. Take care. Take photo cap. Photo cap.